Sebuah feri pengangkut roll-on roll-off RoRo terkandas kira-kira 30 minit di kawasan Belukar Muara Sungai Perlis selepas hanyut ditiup angin kencang dalam kejadian hari ini. Dalam kejadian yang berlaku kira-kira pukul 1.40 petang itu, feri berkenaan membawa muatan penumpang dan kenderaan pelbagai jenis dari Pulau Langkawi menuju ke Kuala Perlis. Menurut seorang penumpang, Johari Omar berkata ketika kejadian feri berkenaan sedang menunggu giliran untuk merapat dan berlabuh di terminal feri Kuala Perlis. Tambahnya, penumpang dalam feri berkenaan agak panik namun keadaan terkawal dan tiada penumpang tercedera atau kerosakan pada kenderaan yang dibawa feri berkenaan. Sementara itu, seorang pelayan Rostan Arifin berkata sepupunya bergegas menghidupkan bot nelayan bagi membantu menunda feri itu keluar dari kawasan terkandas dan mengambil masa kira-kira 10 hingga 15 minit untuk mengalihkan kedudukan feri sehingga ia dapat berlayar semula. Tambahnya, lokasi RoRo tersebut terkandas di kawasan Pulau Ketam berdekatan pelantai ikan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM dan bernasib baik tidak merepuh bot-bot nelayan lain yang berada di kawasan sekitar. Hidup Penan! Hidup Penan! Hidup Penan! Hidup Penan! Dia lebih tadi yang buat.